Supaya aku boleh hidup sama kami Tapi kita ya. tak ingat Okay. Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Selamat petang uh, Kepada semua yang Uh, mengikuti FB live uh, UPU uh, ataupun uh, FB live uh, apa ni uh, BKPA pada petang ini uh, bersama saya uh, Khairul Aswad Abdul Aziz daripada University Sains Malaysia uh, bahagian pengurusan akademik uh, yang menguruskan uh, pengurusan pengambilan pelajar uh, untuk ke USM uh, bersama dengan uh, Jabatan Pendidikan Tinggi so uh, pada petang ini um, Uh, saya rasa ramai uh, yang menunggu untuk mendengar taklimat ataupun uh, sedikit uh, apa ni uh, uh, pencerahan tentang apa yang ada di USM, uh, keunikan USM uh, dan tajuk kita pada petang ni juga merupakan uh, apa ni uh, USM uh, merupakan merupakan uh, pilihan bijak uh, destinasi pengajian adik-adik. Uh, untuk program ijazah sarjana muda uh, penuh masa bagi sesi pengambilan ataupun sidang akademik uh, 2021, 2022. Okay, so uh, USM University Science Malaysia kita welcomes uh, semua bakal bakal mahasiswa mahasiswi USM yang akan memulakan pengajian uh, untuk kemasukan pada Oktober tahun 2021. So misi USM adalah mentransformasikan pendidikan untuk kelestarian hari esok dan um USM of course we welcomes all of you uh, as our future students. Okey, uh, sedikit latar belakang tentang USM. Uh, USM juga dikenali sebagai university dalam taman. Yang mana dekat skrin boleh nampak kita kekalkan uh, kehijauan dalam kampus, uh, flora dan flora dan fauna, uh, tumbuh-tumbuhan, pokok-pokok yang besar we maintain, kita kekalkan dalam kampus uh, supaya uh, mewujudkan satu suasana yang kondusif dalam uh, uh, kehidupan dalam pengajian adik-adik nanti di USM. Okey. Uh, latar belakang USM. Uh, USM telah ditubuhkan pada tahun 1969. Okay, dah lama dan USM merupakan universiti yang kedua tertua di Malaysia uh, selepas Universiti Melayu Dan USM juga uh, kita um, uh, aims ataupun uh, kita hasrat untuk menjadi universiti pilihan. Uh, dan pada tahun 2006, USM telah diberi uh, pengiktirafan oleh Kementerian sebagai uh, universiti penyelidikan, salah satu universiti penyelidikan di Malaysia um dan sekarang ada lima industri penyelidikan dan salah satunya termasuk USM uh, pada tahun 2008 USM diberi pengiktirafan sebagai uh, Apex university yang berstatus Apex ataupun Accelerated Program for Excellence. Okey ini berkaitan dengan kampus kampus, -kampus uh, di University Sains Malaysia USM uh, di mana kita beroperasi di beberapa tempat uh, di dalam negara dan uh, kampus utama USM uh, terletak di main campus kita di Minden Pulau Pinang um, kemudian uh, kita ada kampus uh, kejuruteraan di Seberang Perai dan uh, kampus kesihatan di Kubang Kera, Kubang Kerian Kelantan selain, selain daripada tiga tempat ini uh, tapi tiga tempat ni kita fokus kepada program-program ijazah pertama okey uh, di uh, Okay, sorry ada komen kata slide terlalu kecil dan kabur. Tak nampak ya. Okay, tak apa. Kita cuba adjust. Uh, sementara tu saya teruskan uh, taklimat saya. Okay, uh, now dah nampak. Okay, uh, saya harap nampak ya. Alright, uh, saya ulang lagi sekali. Uh, USM kita beroperasi di beberapa tempat di dalam negara. Kita um, Uh, main campus USM terletak di Pulau Pinang, uh, main campus uh, di Mindan uh, kemudian kita ada uh, engineering campus uh, ataupun campus kejuruteraan uh, di Seberang Perai, uh, Seberang Perai Selatan di Bung Tebal, uh, kemudian kita ada campus kesihatan di Kubang Kerian, uh, Kota Baru Kelantan uh, kemudian kita ada uh, uh, beberapa lokasi lain yang kita turut beroperasi, uh, contohnya di Kuala Lumpur, kita ada IPS uh, Kuala Lumpur Uh, kemudian kita ada Science at USM uh, ataupun di Bukit Jambul masih lagi di Pulau Pinang malahan di seberang perai selatan juga seberang perai utara juga kita ada IPPT uh, Institute uh, perubatan dan pergigian termaju uh, di Bertam Kepala Batas dan uh, untuk makluman adik-adik semua juga uh, di kampus induk uh, Pulau Pinang di dalam pulau uh, di bahagian uh, Teluk Bahang di, da di, di daerah Tok Bahang, kita ada satu lagi tempat yang kita beroperasi kita panggil CMAX. Uh, dekat situ nanti uh, jika adik-adik mengikuti program uh, sains biologi ataupun sains gunaan biologi uh, boleh ke sana ataupun diwajibkan ke sana terutamanya yang mengikuti uh, uh, meja yang berkaitan dengan uh, akuatik ataupun apa ni uh, tumbuh-tumbuhan. Okay. Uh, kemudian uh, ini kampus yang paling jauh lah di luar Malaysia uh, kita ada uh, di Belgaum, India uh, ini kita tawarkan program doktor perubatan uh, ini uh, pengambilan bagi program doktor perubatan ni tidak ada dalam UPU, ini permohonannya berasingan uh, apa ni permohonannya berasingan terus ke USM uh, di dalam sistem UPU nanti saya akan uh, tunjukkan apa yang ada yang kita tawarkan uh, untuk pilihan adik-adik lepas matrikulasi, STPM Uh, diploma Staraf dan lain-lain lagi. Okay, uh, ini maklumat berkenaan dengan uh, bilangan pelajar yang ada di uh, USM. Okey, overall total kes jumlah keseluruhan pelajar USM sekarang kita uh, melebihi 32,000 orang. Okey, yang mana 23,000 sedang mengikuti program ijazah sarjana muda secara penuh masa dan juga jarak jauh uh, dan juga program diploma. Um, dan uh, kita ada hampir 10,000 pelajar yang mengikuti program ijazah tinggi iaitu uh, sarjana dan juga PHD. So total overall ada 32,000. Okay. Uh, ini bilangan uh, pelajar antarabangsa. Untuk makluman semua, di uh, USM kita ada 10% ataupun 3,000 lebih pelajar antarabangsa yang mengikuti program di peringkat ijazah sarjana muda dan juga uh, PhD ataupun uh, sarjana lah uh, ijazah Sarja, uh, apa ni, uh, post grad uh, dan juga undergraduate so overall 3,000 dari 73 negara so ramai, so bila adik-adik masuk ke USM nanti uh, akan bersama-sama dengan pelajar antarabangsa pelajar luar negara dari pelbagai negara untuk sama-sama mengikuti pengajian di USM Okay ini antara alumni-alumni USM. Sehingga Oktober 2020 USM telah melahirkan 185,000 graduan yang ada dekat skrin sekarang ni yang dikenali ramailah yang kita letak. Okay. Dari peringkat diploma sehingga ijazah kehormat. So sehingga Oktober 2020 cuma last year belum ada convocation lah. Sehingga setakat ni yang kita telah uh, uh, gradkan atau lahirkan graduan walaupun tak ada konvo last year uh, 185000 okey uh, ini uh, apa ni uh, saya tunjukkan sedikit uh, USM uh, apa ni bersama dengan uh, engagement network di luar negara so USM kita beyond gone beyond asia, asia pacific okey uh, kita juga members uh, di dalam APUCHAN ataupun Asia Pacific University Community Engagement Network So peluang adik-adik masuk USM nanti pun bila dah jadi pelajar USM berpeluang untuk buat engagement ataupun community network dengan uh, institusi, uh, syarikat ataupun uh, yang mana-mana yang ada collaboration dengan USM di luar negara. Okay itu kelebihan belajar di USM. Dan di USM juga kita memang telah diiktiraf uh, tadi awal-awal uh, slide saya, saya kata Uh, USM aims to be preferred university. Malahan uh, UNESCO telah mengiktiraf USM sebagai preferred university for community engagement. Alright, uh, sedikit pencapaian USM saya tunjukkan. Okay, ranking USM di dalam QS World Ranking uh, pada tahun ini 2021 adalah uh, berada pada kedudukan. 142 so nampak peningkatan di situ and now USM punya ranking adalah 100 uh, pada tempat 150 uh, 142 which is uh, salah satu pencapaian yang terbaik setakat ini Okey, uh, sementara saya bagi uh, ni boleh tanyakan uh, apa ni uh, soalan uh, nanti akan dibantu oleh beberapa rakan saya di USM yang akan uh, uh, menjawab. Malahan saya nampak juga ada pelajar-pelajar USM yang turut serta MPP, uh, majlis uh, apa ni, perwakilan pelajar, majlis penghuni desa siswa. Saya nampak ada YDP-YDP yang join tu. Ha, nak sebut nama ramai ni so boleh bantu sama-sama bantu saya untuk jawab soalan sementara saya teruskan a uh, uh, taklimat tentang uh, USM dan program-program yang kita tawarkan. Okay. Uh, pada tahun 2018 USM juga telah di mendapat apa uh, ni uh, menjuarai ataupun kita telah uh, memenangi apa uh, ni uh, competition yang dianjurkan oleh kementerian uh, iaitu apa uh, ni uh, USM telah uh, menerima Uh, anugerah daripada Kementerian itu Most Entrepreneurial University of the Year. Uh, walaupun USM University Science Malaysia, tapi kita champion dalam bidang keusahawanan. So uh, akan saya sampaikan nanti di mana kekuatan USM uh, dalam bidang yang berkaitan dengan keusahawanan itu. Okay, uh, selain itu juga, okey, pencapaian pelajar-pelajar dalam bidang sukan juga amat membanggakan. Uh, uh, ramai pelajar-pelajar kita yang merupakan atlet-atlet uh, kebangsaan mewakili negeri, mewakili negara ke peringkat antarabangsa tidak ada masalah. So jadi masuk USM boleh teruskan uh, minat di dalam bidang-bidang yang berkaitan dengan uh, sukan. Boleh teruskan karier dalam uh, apa ni uh, dalam bidang sukan. So boleh mewakili USM, boleh mewakili negeri, negeri malahan mewakili uh, Malaysia untuk pertandingan ataupun games di peringkat antarabangsa. Ini antara beberapa orang yang uh, mendapat uh, apa ni uh, menjuarai lah pertandingan di peringkat antarabangsa yang saya paparkan di sini. Mungkin yang orang kenal uh, biasanya ramai yang kenal lah yang kalau atlet-atlet uh, Malaysia ni. Okey Uh, ini inni university partners okey kelebihan belajar di USM okey USM kita ada banyak a uh, university partners yang ada collaboration dengan USM kalau kalau mengikut rekod saya ni sehingga tahun 2018 ada 174 a uh, university partners ataupun yang ada collaboration dengan USM so banyak kelebihan jadi belajar USM adik-adik uh, ada uh, apa ni uh, saluran untuk buat engagement ataupun buat network dengan universiti di luar negara. Ada universiti-universiti ni yang berada di ranking top 200 uh, ataupun top 100 pun ada. Uh, so, uh, tidak ada masalah untuk buat engagement sebabnya kita dah ada collaboration dengan universiti di luar negara. Okey uh, selain daripada universiti USM juga kita ada collaboration ataupun university of choice for university. So maksudnya sorry uh, university choice of industry. So maksudnya USM selain daripada engagement dengan universiti kita juga ada engagement dengan industri. Uh, ini beri akan memberi peluang kepada pelajar-pelajar USM untuk uh, pergi praktikal latihan industri. Ha, kalau nak minta sponsor ke. So, macam-macam boleh buat dengan partner-partner uh, industri uh, yang ada engagement uh, ataupun network dengan USM. So, ada 200 lebih uh, industri partners dengan Universiti Sains Malaysia. Okay, uh, ini apa yang kita tawarkan. So, adik-adik kalau belajar di USM, ini yang adik-adik akan... Uh, nikmati ataupun perolehi pelbagai kemudahan bukan sahaja kemudahan fizikal tapi kemudahan dalam bentuk uh, penyelidikan akademik because kita dah ada collaboration tadi collaboration dengan industri collaboration dengan uh, university so in term of research and academic collaboration tidak ada masalah so adik-adik bila belajar di USM pun akan mendapat uh, peluang untuk mengikuti uh, research dan juga academic collaboration bersama universiti dan juga industri partners USM Okay, dan USM juga kita ada mobility programs uh, package yang sangat menarik nanti saya jelaskan, uh, student exchange uh, termasuk dengan mobility uh, kemudian USM juga kita menawarkan internship uh, in term of research dekat kita punya uh, science at USM, kemudian kita ada juga connection uh, dengan strategic business partner di Penang di luar negara uh, dan juga uh, yang apa ni yang saya tunjuk awal tadi di kampus uh, di India. Okey, uh, program-program kita memang kita dah customize uh, menjadikan ia sangat eksekutif uh, apa ni uh, di peringkat uh, uh, degree sehingga peringkat uh, sarjana dan juga PhD. Okey, uh, saya dah sebutkan tadi juga kita ada community engagement ah uh, dan pelbagai lagi lah. Okey hebat. Ini yang kita perkenalkan di USM, okey. Setiap uh, graduan USM yang kita nak lahirkan mempunyai ciri-ciri hebat. Apa tu hebat? Ha hebat ni dia ada maksud dia lah, dia ada elemen-elemen dia sendiri. Uh, pertama holistik, kemudian entrepreneurial, balance. Uh, itu yang uh, apa ni diperkenalkan oleh uh, Kementerian dan di USM kita tambah lagi untuk lahirkan graduan hebat, kita tambah lagi elemen Articulate dan juga thinking So ada element So kita nak pastikan setiap pelajar USM Graduan USM Mempunyai elemen hebat ini Okay seterusnya Apa yang kita expect daripada hebat ha, Of course kita nak lahirkan Graduan-graduan uh, yang berbeza Dari universiti lain uh, Setanding dengan universiti-universiti Di luar negara So benda ni akan jadi added value Untuk adik-adik nanti Bila bergraduan uh, Especially nak cari kerja Uh, nak bekerja. So, akan ada elemen-elemen hebat tersebut uh, di dalam sertifikat yang kita akan beri kepada graduan USM. Okay. Seterusnya, kita juga memperkenalkan One Student, One Passport konsep kepada semua pelajar USM. Okay, kita galakkan pelajar-pelajar USM untuk mengikuti yang saya sebut tadi program mobility ataupun exchange program, program pertukaran keluar negara. Boleh ikuti program Uh, apa ni um, uh, Exchange uh, di mana-mana sahaja Universiti yang ada collaboration Dengan USM. So boleh pilih. Uh, biasanya Pelajar tahun kedua akan diberi pilihan uh, Boleh memohon di bawah pejabat Antarabangsa USM ataupun kita panggil IMCC. Uh, so boleh mohon uh, Second year boleh pergi ke overseas Selama uh, Satu semester, dua minggu untuk join uh, Exchange ataupun mobility Program. Okay. Ini yang kita Perkenalkan. Kalau boleh kita nak wajibkan semua pelajar Kita join Uh, uh, exchange program, mobility program sebab benda tu akan menjadi nilai uh, added value kepada uh, graduan USM Okay, uh, seterusnya uh. Alright, uh, kenapa perlu pilih USM? Kenapa perlu masuk USM? Okay, secara umumnya yang saya sebut tadi uh, USM merupakan salah satu research university yang ada di Malaysia Kemudian USM juga merupakan satu-satunya universiti di Malaysia yang diberikan periktirafan APEX dari tahun 2008 sehingga kini. Kemudian kita adalah periktirafan-periktirafan lain, branding-branding yang USM dapat dan USM juga kita merupakan the, apa ni, Um, uh, number one in Malaysia uh, di dalam uh, apa ni uh, rank yang dikeluarkan uh, oleh um, uh, kita panggil uh, apa ni uh, the world university ranking uh, in term of um, apa ya sustainability sorry ya yeah. in term of sustainability okay. Ha, yang ini yang saya sebutkan tentang uh, apa ni uh, USM Champion di dalam uh, keusahawanan ataupun entrepreneurial entrepreneurial ni yang mana USM kita terapkan budaya keusahawanan dalam diri pelajar. So, sebab apa? Sebab kita nak, set, nak pastikan setiap pelajar tu walaupun dia ambil bidang sains, walaupun dia ambil bidang uh, sains kesihatan uh, ataupun bidang kejuteraan ataupun malah bidang sastra tapi elemen uh, apa ni, uh, keusahawan itu ada dalam diri pelajar. So that's why di USM kita terapkan uh, budaya keusahawanan yang mana kita nak, nak, lahirkan pelajar yang uh, bukan sahaja Uh, orang kata uh, job seekers, tetapi create job ha, ataupun uh, job creators uh, rather than job seekers. Uh, so akan adalah nilai-nilai nilai hebat nilai-nilai lain yang ada tu. So uh, tak 100% kita cari kerja, tapi kita mencipta kerjaya, mencipta kerja, menjadi majikan ataupun uh, dalam istilah lain atau uh, okay lah. Okay, alright. Ah uh, ini keunikan USM. Maaf sebab tulisan dia halus sangat. Uh, tapi tak apa, saya akan explain uh, apa yang uniknya uh, USM, uh, apa yang apa uniknya program-program USM, uh, apa uniknya menjadi pelajar USM. Okey, uh, satu, kita punya program kita berkonsepkan multidisiplin ah ha, kalau pada pelajar -pelajar USM dia tahulah a uh, uh, major minor tu apa wajib ambil tak wajib ambil okey so setiap program di USM uh, saya mention setiap program di USM kecuali kecuali program kesihatan seperti perubatan pergigian kejuruteraan farmasi, uh, pharmacy uh, accounting uh, dan juga Um, uh, seni bina uh, Ini tidak boleh uh, Ambil uh, minor Tapi lain-lain program uh, Majority program yang USM tawarkan Berkonsepkan multidisciplinary yang mana Wajib ada major Dan juga minor okay? uh, Major minor tu sebagai contoh Saya bagi senang ya uh, Macam saya dulu Ijazah Sarjana Muda Pengurusan. Okay, Major saya keuangan Dan minor saya adalah Psikologi So at the end of study kita akan dapat dua bidang jika ikuti pengajian di USM. So, dia ada major dan juga minor. Ha, itu belum kira lagi elemen-elemen uh, elektif, -elemen uh, bahasa asing dan lain-lain yang nak ambil. So, uh, konsep pengajian di USM adalah berbentuk um, multidisiplin. Multi tu maknanya banyaklah. So, adik-adik berpeluang untuk belajar banyak bidang di USM, pelbagai bidang di USM. Okay, sebagai contoh lagi satu, bidang sains. Uh, kita ikuti program Ijazah Sarjana Muda Fizik perubatan uh, Di kampus Pulau Pinang Okay, itu adalah program Utama pengkhususan So, minor Adik-adik boleh mohon uh, Sorry, adik-adik boleh pilih uh, Minor dalam pelbagai bidang yang ada Kalau minat muzik So, boleh buat minor muzik So, major uh, Major fizik perubatan Minor muzik Ada yang buat major fizik perubatan Minor uh, Psikologi Minor pengurusan So, at the end of study Akan dapat Dua uh, Bidang yang berbeza So, akan bantu adik-adik Untuk kerjaya nanti. Ha, mungkin tak minat bekerja dalam bidang sains tapi ada backup second bidang iaitu um, pengurusan, uh, seni muzik, uh, seni lakonan uh, ataupun bahasa asing kalau tak minat buat benda-benda yang berbentuk uh, apa ni program-program yang mungkin dirasakan tough ataupun berat uh, boleh pilih kursus-kursus uh, minor yang lebih ringan ha, contoh bahasa asing, ha, minat tengok cerita korea ambil bahasa Korea minat tengok uh, apa ni um, uh, cerita Thailand ambil bahasa Thailand minat minat dengan uh, apa ni uh, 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 drama ataupun uh, filem Arab so boleh buat bahasa Arab so tak ada masalah so at the end of study akan dapat pelbagai bidang uh, itu belum kira lagi yang saya tak sebut um, uh, electives uh, boleh pilih uh, apa sahaja elective yang ada di USM Uh, kemudian bahasa-bahasa asing yang saya sebutkan tadi dan juga kita di USM ah uh, aktiviti co-curriculum kita ataupun kokek uh, senang kita sebut kokek adalah berunit uh, maksudnya uh, setiap uh, uh, kursus kokek co-curriculum yang diambil tu ah uh, dia akan dikira untuk berijazah. Ha ada banyaklah ada pelbagai dekat USM ni kita ada Palapis, kita ada Suksis siapa yang minat pakai uniform. Uh, kemudian kita ada uh, apa ni, taekwondo, uh, silat. So ada pelbagai lagi. Ada Macam-macam beratus kursus yang boleh dijadikan pilihan untuk co Tapi kita tahu tak semua pelajar minat dalam bidang, uh, minat di dalam co-curriculum uh, berbentuk uh, badan uniform. Ada juga yang tak boleh tak suka kawat, tak suka bangun pagi-pagi nak kena berdiri, nak kena uh, di tengah panas masuk hutan. Tapi boleh pilih kursus lain uh, ada sukan seperti renang yang berpackage yang boleh dikira sebagai um, apa ni co-curricular uh, apa ni uh, contoh uh, yang saya sebut tadi uh, renang so uh, every time class uh, uh, renang uh, just pergi swimming pool uh, terjun kolam saja Uh, at the end akan ada test sedikit uh, tak seperti uh, apa ni uh, subjek yang ada yang yang ada kuliah apa semua tu dia akan ada exam so uh, kalau yang berbentuk sukan ni dia punya uh, bentuk uh, test dia different lah uh, mungkin lebih mudah so senang dia nak score bila masuk USM nanti so akan backup balik nanti mungkin yang dapat uh, sekadar cukup makan dulu ke so kursus-kursus minor, elektif, uh, badan kokik ni akan backup ada dia punya pointer untuk naikkan lagi Alright, uh, selain itu juga, uh, okay, bahasa asing saya dah sebut, sukan saya dah sebut, uniform saya dah sebut Okay, uh, di USM juga uh, kita uh, mengamalkan konsep pendidikan sepanjang hayat Yang mana kita membuka ruang yang sangat luas kepada semua orang untuk ikuti program pengajian di USM uh, Ada macam-macam kelayakan yang kita terima Okay, uh, selalunya orang akan nampak pelajar STPM, pelajar matrik yang masuk ke universiti awam Tapi di USM, kita terima pelbagai latar belakang akademik ada macam-macam ya, uh, antaranya uh, lepasan diploma setaraf daripada universiti awam ataupun uh, universiti swasta dalam ataupun luar negara uh, Selain daripada STPM dan matrikulasi lah so, STPM matrikulasi memang uh, automatik kita terima uh, tetapi di USM juga kita buka ruang yang luas kepada calon-calon lain uh, diploma Lepasan diploma universiti awam ataupun swasta uh, Foundation daripada uh, universiti swasta Uh, A level, uh, International Baccalaureate, uh, IB ataupun Ausmed Australian Matriculation, uh, Canadian Pre-University. So macam-macam semua yang diiktiraf oleh MQA, uh, agensi uh, Kelayakan Malaysia ataupun MQA yang setaraf dengan STPM dan Matric boleh mohon untuk masuk ke USM ikuti program degree ataupun ijazah sarjana muda. So tidak ada masalah. Okay habis SPM uh, nak buat foundation dekat private ke kalau tak nak masuk matri kalau tak nak masuk tak nak buat STPM nak buat diploma dulu A level IB semua pun boleh and then at the end masuk ke degree di USM. So semua kelayakan yang diiktiraf oleh uh, MQA ataupun agensi kelayakan Malaysia kita terima untuk masuk ke USM. Okay. Uh, selain itu, Keunikan USM uh, yang saya sebutkan tadi uh, Berpeluang untuk ikuti exchange program Ataupun uh, mobility program pun boleh Itu one of the uh, Keunikan USM uh, Which is kita memperkenalkan yang saya sebutkan tadi uh, One student, one passport uh, Kemudian uh, di USM juga untuk makluman adik dedik semua uh, Kita juga menawarkan program Uh, duit ijazah Ataupun ijazah kedua Yang mana peluang ini hanya kepada pelajar USM penuh masa Untuk buat second degree di USM So contohnya, kalau buat program sains Fizik, kimia ataupun bio Di, uh, di USM, uh, applied science ataupun Pure science di USM, boleh buat Second degree dalam bidang sastra Pengurusan, uh, sains Kemasyarakatan, uh, kalau bidang yang Sama tak bolehlah, kita tak benarkan uh, Dia mesti bidang yang berbeza Dan syaratnya juga, uh, mesti Mengikuti sekurang-kurangnya uh, Pengajian pada tahun kedua So maksudnya bila masuk second year Boleh mohon uh, Untuk buat second degree So ada pelajar USM uh, At the end of uh, this study uh, First degree dan second degree dia grad pada tahun yang sama Dua kali next stage uh, untuk Convocation pada tahun yang sama uh, So advantage uh, Cumanya kena pandai balance uh, Tengok ambil subjek yang berkaitan dan at the end, boleh, boleh grad, uh, tamatkan pengajian uh, dalam tahun yang sama. Maksudnya, tahun tersebut, contoh 2020. Uh, contoh tahun 2020, 2021, ada adik masuk degree USM. Tahun 2020, 2022, buat second degree. Uh, tiga tahun kemudian ataupun empat tahun kemudian, depends pada tempoh program, boleh convocation pada tahun yang sama. Uh, tapi kalau nak ambil second degree tu, subjek sikit-sikit pun tak ada masalah, boleh. Uh, Cumanya, second degree tu dia akan grad. Uh, lewat sedikit. Okey. Uh, ada yang tanya banyak juga soalan. Uh, saya minta saya punya tim uh, bantu untuk jawab untuk percepatkan. Nanti saya akan go through balik. Alright. Okey second degree tadi tu dia tak adalah belajar secara penuh masa. Dia akan belajar secara part time. Jadi kita panggil uh, distant, uh, distant learning punya konsep uh, part time sahaja. Kalau dua-dua buat full time uh, tau dan boleh pensan jugalah. So uh, second degree tu kita bagi flexible untuk buat secara part time. Uh, Okey walaupun belajar secara part time tapi boleh grad pada tahun yang sama. Okey uh, saya tengok sekejap soalan sebelum saya continue uh, tempoh pengijazahan. Um, lepasan poli boleh tak ada masalah. Memang kita terima lepasan polit diploma politeknik no problem. Uh, kemudian uh, foundation. Ah, uh, mungkin tak apa nanti saya punya team akan jawab. Saya nampak ada yang sengah menjawab tu. Uh, okay, saya continue. Uh, tempoh pengijazahan di USM. Okay, setiap program di USM, uh, program degree di USM ni uh, dia ada tempoh minimum dan juga tempoh maksimum. Okay, kalau di skrin tu boleh nampak. Program tiga tahun, enam semester. Maksimum, lima tahun. Okay, program uh, 3 tahun setengah maksimum 6 tahun. Kalau program 5 tahun, uh, doktor perubatan, doktor pergigian maksimum 9 tahun. Tapi saya percaya uh, takkan ada ada tu ada tapi takkan ramai yang akan tamatkan tempoh pengajian dalam uh, tempoh maksimum. Biasanya kita punya graduan boleh dikatakan 99% 99% akan grad dalam tempoh minimum. 1% ataupun 0.001% tu mungkin dia grad lewat sikit tak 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 masuk dalam tempoh minimum. Kenapa? Sebab dia ada masalah lah. masalah akademik. mungkin terpaksa extend ataupun ulang semula paper. Uh, ada juga yang ada uh, menghadapi masalah kesihatan uh, Jadi uh, terpaksa uh, tangguhkan ataupun uh, terpaksa MC uh, Tangguhkan pengajar selama satu ataupun dua semester So that because of this reason um, Masalah akademik, masalah kesihatan Mungkin ada certain-certain certain personal punya problem uh, Dia tak dapat uh, continue study Mungkin akan ambil cuti rehat sekejap uh, Kita benarkan tak ada masalah Itu konsep yang kita beri uh, Sangat fleksibel di USM Uh, malahan kalau ada masalah akademik First time tak melepasi CGPA 2.0 pun Kita tak akan buang Kita tak akan orang kata kick out macam tu aja. Kita akan beri peluang sebanyak 3 kali di USM uh, Kalau di USM ni biasa kita panggil P1 uh, Percubaan pertama, percubaan kedua uh, 3 kali kalau tak boleh juga uh, Baru kita um, uh, keluarkan daripada sistem lah uh, Tapi di USM kita memang uh, Tak simply buang macam tu sahaja Kita beri peluang sehingga Uh, kalau boleh kita nak semua tamatkan pengajian Ses sesuai dengan nama USM Universiti Sayang Menyayang so kita tak adalah uh, apa ni kejam dengan pelajar-pelajar USM nak buang macam tu saja in term of academic no problem ada fleksibel di, di USM Okey, seterusnya ah inilah masuk tentang program-program yang ada di USM Okay, apa yang kita tawarkan? Okay, saya go by campus. Okay, uh, program sastra dahulu. Okay, untuk makluman semua, program sastra USM, uh, program yang dalam dalam bidang sastra lah kita panggil. Uh, kita tawarkan kepada semua calon lepasan uh, STPM, matrikulasi, uh, diploma setaraf dan lain-lain. Uh, tak kira lah adik adik buat matrik science pun boleh ikuti program di dalam bidang sastra. So itu tak ada masalah. Fleksibelnya USM kita juga sekiranya tahu yang Mungkin ada pelajar yang memang uh, daripada aliran sains, uh, matrikulasi sains, asasi sains, uh, diploma in sains uh, Tapi kalau dia minat dalam bidang uh, sastra, boleh mohon, tak ada masalah Boleh tengok dalam syarat kemasukan USM, memang kita mention dekat situ uh, uh, Kelayakan yang diterima termasuk bidang uh, sains untuk program-program uh, sastra okay. Antaranya program pengurusan, uh, ini di kampus induk ya uh, Program sastra di kampus induk kita ada program pengurusan Kemudian kita ada perakaunan di bawah pusat pengajian yang sama. Aa, kemudian kita ke pusat pengajian sains kemasyarakatan. Uh, ha, dia ada degree in sains kemasyarakatan. Ha, ini dia adalah major-major dia. yang ha, ini yang saya, uh, saya sebut tentang major minor tadi. Contoh pengurusan. Aa, dia ada beberapa major. Contoh major dia... Um, uh, keuangan, keuangan Islam, uh, business analytic yang baru kita perkenalkan uh, kemudian ada uh, benih, uh marketing uh, dan beberapa lagi. Kemudian perakaunan, uh, perakaunan tidak ada major. Dia memang specific accounting. Uh, program ini juga diiktiraf uh, Sebahagian paper SCCA dah ada dalam account degree in accounting di USM. So, uh, kelebihan belajar accounting di USM, bila keluar nak buat SCCA, hanya top up beberapa paper sahaja. So, ADN akan dapat SCCA. Kalau tak silap saya, ada sembilan. Uh, element uh, apa ni uh, kursus ataupun subjek uh, di bawah degree in accounting USM yang ada uh, uh, paper ACCA uh, so uh, keluar nanti lepas grad uh, boleh top up beberapa lagi paper and then akan dapat ACCA kemudian uh, sains kemasyarakatan dia ada sosiologi dan antropologi sains politik ni siapa yang berminat uh, so boleh pilih dia ada triple P uh, pengurus uh, pengurusan perancangan pembangunan Okay, uh, antara meja-meja yang ada di bawah sains kemasyarakatan kemudian sa sastra dengan pendidikan nah, sastra dengan pendidikan ni dia lebih kepada guru lah so uh, pelajar STPM uh, sastra sahaja yang diterima untuk program uh, sastra dengan pendidikan so boleh masuk uh, dan pilih meja dia ada meja bahasa Melayu, uh, geografi, sejarah uh, itu pilihan-pilihan meja Okey. Uh, kemudian pendidikan khas, uh, dia spesifik lah. Pendidikan khas pun dia ada juga meja-meja tertentu mm -hmm. uh, uh, tiga kalau tak silap saya. Uh, kemudian uh, bahasa Inggeris untuk profesional. Uh, ini yang suka dengan uh, study uh, berkaitan dengan bahasa Inggeris uh, Kita ada program. Kemudian kerja sosial di bawah sains pusat pengajian sains, kemasyarakat, uh, sains kemasyarakatan uh, seterusnya nombor 8, uh, TESOL. Ini pendidikan TESOL. Cikgu bahasa Inggeris lah. Okay Uh, kemudian uh, nombor 9 komunikasi ah uh, ini siapa yang suka nak jadi wartawan, penulis berita, apa pembaca berita, uh, kemudian uh, DJ uh, ada ya uh, kita punya graduan yang memang uh, terkenal uh, sekarang ni di TV, radio daripada program komunikasi. So di bawah program komunikasi ni dia ada major uh, kewartawanan, komunikasi pemujukan. Satu lagi Uh, film dan penyiaran. Uh, so ada tiga meja yang boleh dipilih. So tak boleh buat dua, double meja. Dipilih satu saja meja. Kemudian ha, minor nak buat bolehlah. Kalau nak buat apa-apa uh, minor di bawah pusat pengajian yang sama ataupun boleh cross school. Tak ada masalah. Kemudian kita ada nombor 10 program ekonomi uh, di bawah pusat pengajian sains kemasyarakatan. Uh, seterusnya kita ada program bahasa Inggeris untuk kesusahsaraan. Uh, terjemahan dan interpretasi uh, kemudian uh, seni seni muzik ini uh, yang saya sebut tadi walaupun ada degree in music, tapi orang lain uh, pelajar lain kalau minat seni muzik boleh buat minor Okey, di kampus Induk Pulau Pinang uh, kemudian nombor 14 kita ada program sastra ijazah sarjana muda sastra ini di bawah pusat pengajian uh, ilmu kemanusiaan bersama dengan program bahasa Inggeris untuk kesusastraan dan terjemahan dan interpretasi uh, dua program yang bahasa Inggeris satu lagi program sastra so sastra ini Uh, dia ada juga pilihan lah bahasa Melayu, geografi, sejarah So ada banyak pilihan major second, second year boleh buat major So kebiasaannya pelajar tahun pertama ni dia akan belajar secara general dahulu Okay, nombor 15 uh, Ini lakonan dan pengarahan Ini program di bawah pusat pengajian uh, seni uh, Bersama dengan seni muzik tadi Okay, dia ada juga reka bentuk produk Reka bentuk uh, teknologi media baru uh, Seni halus, uh, grafik komunikasi So, semua program-program semua, semua sastra ni pelajar aliran sains pun boleh memohon kecuali program sastra dengan pendidikan. Okey, seterusnya program-program uh, di uh, USM di kampus Penang. Uh, ini sains lah. So, yang sastra tadi, uh, yang saya tunjuk tadi ada uh, berapa? 18 program. 19 program uh, sastra. Okey, pelajar sastra pun kalau berminat nak buat minor sains bolehlah tapi atas kelulusan dekan, atas kelulusan ataupun nasihat penasi, uh, atas advice, penasihat akademik di USM boleh tak ada masalah. Tengok pada kemampuan. Okey? Okey, now kita tengok program-program sains yang ada di USM. Okey, antara program sains yang ada di USM, uh, sains matematik. Uh, ini di bawah pusat pengajian sains matematik. Okey, ada matematik dan ekonomi. Ada statistik gunaan. Uh, ada sains kimia. Ada kimia analisis, kimia industri, uh, biologi. Biologi ada dua. Di bawah pusat pengajian sains biologi, dia ada biologi gunaan dan juga sains biologi. Dua-dua ni dia ada major major yang berbeza. Uh, so different major. Uh, boleh pilih lah. Uh, aquatic, uh, tumbuh-tumbuhan, parasit. Uh, kemudian ada um, uh, biotech. Uh, so ada macam-macam. So ada dek. Nanti kalau tengok dalam pilihan bila once UPU dah buka pilihan program, uh, akan nampak lah. Uh, major tu kita letak bersama dengan degree Contoh nak buat program uh, di USM Contoh nak buat program geografi Type geografi dalam uh, senarai pilihan tu Dia akan keluar Dua nama program di USM Satu sastra dengan pendidikan Akan ada major geografi uh, Satu lagi ijazah sarjana muda sastra Ini bukan pendidikan Akan keluar uh, Dekat hujung dekat, dekat nama program tu um, uh, Geografi juga So mudah Dalam carian sistem UPU Yang UPU bangunkan Sangat mudah Sangat membantu calon-calon Untuk membuat carian by program So, tak ada masalah. Okay, seterusnya, uh, di bawah pusat pengajian uh, sains matematik juga ada, sorry, di bawah pusat pengajian farmasi, uh, of course, uh, degree in farmasi lah, satu-satunya program sains farmasi di Penang, di Pulau Penang. So, ada ada beberapa lagi uh, program um, uh, sains di USM. Okay, now pusat pengajian sains fizik. Pusat pengajian sains fizik dia ada Sorry, tadi saya rasa saya tersebut pusat pengajian sains biologi. Sebenarnya pusat pengajian sains kajian hayat. Okey, di bawah pusat pengajian sains kajian hayat tu dia ada uh, sains biologi dan juga biologi gunaan. Uh, dan di USM ni kita tak panggil fakulti ya. Untuk makluman semua USM kita panggil pusat pengajian. Uh, data dalam bahasa Inggerisnya schools. So, jangan translate jadi sekolah. Jadi, dalam bahasa Melayunya, pusat pengajian so school of uh, apa ni school of management uh, ataupun dipanggil SOM. school of uh, ilmu kemanusiaan uh, PPIK. PPIP pusat pengajian uh, ilmu pendidikan school of education so kita panggil macam tu. Alright. Ah uh, physics uh, ada science science physics, ada fizik gunaan, uh, geofizik, fizik perubatan dan fizik kejuruteraan. Lima program ni di bawah pusat pengajian science fizik Okey seterusnya pusat pengajian teknologi industri kita ada teknologi program teknologi makanan teknologi bio sumber teknologi persekitaran program yang sangat bagus mempunyai uh, graduate employability yang uh, boleh dikatakan tinggi uh, cuma uh, tapi tak popular uh, so kalau adik-adik minta je program ni confirm dapat yang ada dekat screen sekarang Ah ha, 1 hingga 8 memang tak ramai. Every year tak ramai pun orang mohon. Tapi uh, prospek kerjaya sangat bagus. Uh, sangat tinggi. Macam geophysics. Uh, boleh search dekat Malaysia ni tak banyak pun. Hanya kalau tak silap saya ada satu atau dua sahaja uh, yang ada program geophysics. Kalau universiti awam saya ingat saya USM sahaja yang ada geophysics. Okay. Uh, uh, kemudian teknologi makanan, teknologi bayu sumber, teknologi persekitaran, prospek kerjaya pun sangat bagus. Uh, so tak ada masalah. Uh, memang kita tak nampak dia punya prospek kerjaya tapi once dah masuk adik-adik akan didedahkan dengan pelbagai industri pelbagai collaboration yang ada dengan School of Technology Industri so peluang dia luas uh, jadi uh, kerjaya pun sangat membantu uh, apa ni uh, bila dah grad nanti lah uh, kemudian uh, program sains yang ada di bawah pusat pengajian ilmu pendidikan uh, sains dengan pendidikan uh, dia adalah major major yang boleh dipilih uh, untuk pelajar nanti ada uh, matematik Uh, dia ada um, uh, fizik kimia bio okey uh, ada yang tanya fizik perubatan tu bidang yang macam mana uh, uh, apa ni uh, nanti akan ada kita boleh share saya minta apa ni uh, team saya untuk share link info program okey Uh, actually kan eh uh, dekat website uh, UPU eh uh, uh, website e panduan tu adik-adik uh, boleh tengok uh, maklumat kerjaya juga kita dah key in dalam tu so bila buka e panduan UPU uh, uh, apa ni uh, uh, screen uh, ambil USM kemudian tengok by program ada uh, kat situ akan nampak bidang-bidang kerjaya yang kita dah letak Ha, uh, so you minta setiap universiti awal masukkan bidang-bidang kerja yang so adik-adik akan tahu masuk bidang ni graduate dia punya persen graduate employability berapa kat situ boleh nampak percentage um, uh, apa ni uh, demand uh, industri banyak mana berapa persen kemudian kerja apa dalam bidang tu so boleh tengok dekat e-panduan pun boleh uh, even dekat website kita pohon.usm.my uh, pun ada uh, maklumat tersebut okay base science pendidikan <coughs> Okey, ini ada lagi program sains di Penang. Uh, ada tujuh lagi. ini uh, di bawah pusat pengajian, perumahan, bangunan dan perancangan. Ataupun dalam bahasa Inggerisnya dia panggil School of Housing, Building and Planning, HBP Schools. Okay, saya so, nampak ada student HBP dekat sini, uh, YDP ramai ramai pun ada ni, Fikri uh, boleh, boleh, boleh bantu jawab kalau pasal program HBP. Okay, uh, di uh, HBP, Housing Building and Planning, kita ada program seni bina architecture. Ini yang related to construction punya area. Okay, uh, dia ada seni bina, uh, seni bina dalaman ataupun interior design, town planning ataupun perancangan badan dan wilayah. Kemudian kita ada teknologi kejutaan bangunan. Uh, kita ada ukur bangunan. Kita ada permusuhan projek binaan dan kita ada ukur bahan. Okay, semua program ni sebenarnya yang ni adalah program sains. Dia terbalik. Uh, tadi program sastra, pelajar sains boleh masuk. Yang ini, program sains, pelajar sastra boleh masuk. Termasuklah program sains matematik tadi. Okay, program sains matematik yang saya sebut awal tadi pun, pelajar sastra boleh masuk. As long as you ambil subjek matematik di peringkat STPM. Uh, di peringkat uh, apa ni, uh, asasi ataupun matrik accounting. So, uh, degree sains ini bina. Uh, walaupun namanya program sains, tapi pelajar lepasan sastra juga boleh memohon ke tujuh-tujuh program yang ada di skrin sekarang di bawah uh, school of housing building and planning so tidak ada masalah Ha kat bawah tu pun ada note saya tu kategori yang dibuka yang layak memohon untuk program program sains ini so kalau minat nak jadi arkitek nak uh, minat uh, buat uh, interior designs uh, minat buat town planning uh, so ada talent uh, yang apa ni yang berkaitan dengan construction uh, minat nak kerja dengan uh, family punya bisnes ukur bahan ukur bangunan so boleh masuk di program, program ni okey seterusnya ke Kelantan belum lagi okey now kampus kejuruteraan uh, kita ada sembilan program pengajian di bawah ataupun yang ditawarkan di kampus uh, kejuruteraan ataupun kampus transkrian ini ha, di, dinib di, Nibung Tebal, di, di, di dalam pulau lah, di Penang. Okay. Uh, sorry, uh, di seberang perai, di Pulau Pinang. Alright, uh, program-program yang ada di kampus kejuteraan ataupun kampus transkrian, satu kita ada kejuteraan sumber mineral. Uh, kemudian kita ada kejuteraan awam, kejuteraan kimia, kejuteraan aero angkasa ataupun aerospace, uh, kejuteraan mekanik, uh, kejuteraan pembuatan dengan pengurusan, kejuteraan mekatronik, Kejuruteraan elektrik, kejuruteraan elektrik, kejuruteraan polimer dan kejuruteraan bahan. So, di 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 uh, kampus kejuruteraan ni dia ada enam pusat pengajian uh, yang ditawarkan. Okay, so ini program-program yang ada. Of course, uh, dia punya kerjaya adalah jurutera. Tapi selain daripada jurutera, ada macam-macam lagi kerjaya yang boleh di Uh, di ketika nanti bila tamat uh, bila habislah bila, grad, bila dah grad nanti bukan sahaja jurutera ada yang jadi uh, consultant ada yang jadi uh, pegawai di uh, perniagaan uh, sektor awam uh, ada yang jadi uh, penyelidik ada juga yang jadi pesyarah sambung pengajian di peringkat master dan PhD superbagai so, uh, so uh, masuk engineering ni bukan uh, uh, maksudnya uh, kejaya nanti uh, apa ni uh, Kerjaya nanti sebagai Uh, jurutera sahaja tetapi ada pelbagai lagi bidang dan juga cabang-cabang kerjaya di bawah program kejuruteraan. So bila tengok dekat website uh, UPU dekat e-panduan tu akan nampak bidang kerjaya bagi setiap program-program kejuruteraan yang ada di USM. Okay. Uh, terima kasih uh, pengarah UPU Cik Wahi. Join juga saya nampak. Okay. Seterusnya, ini di Kelantan. Okey, program-program yang kita tawarkan di kampus kesihatan Kubang Krian. Di Kota Baru, Kelantan. So, siapa yang minat nak jadi doktor, nak minat dengan bidang sains kesihatan, boleh memohon program di USM dan dan kita tawarkan di Kelantan. Okey, antaranya doktor perubatan, doktor pergigian sudah pasti akan menjadi pilihan ramai, kesukaan ramai. So, uh, dekat situ dah nampak ya, uh, program doktor perubatan, doktor pergigian yang sering menjadi pilihan, satu lagi program farmasi yang sering menjadi pilihan pelajar STPM science, uh, matriculasi science, asasi science. Uh, so saingannya memang agak sengit, a uh, a uh, dia Tiga program ni dia ada interview, so bergantung kepada temuduga. Okay, uh, selain daripada uh, doktor perubatan dan doktor pergigian, uh, di Kelantan kita ada uh, uh, pusat pengajian sains kesihatan. Ha, ini dia ada banyak program-program yang related dengan bidang kesihatan. So ada banyak, ada ada pelbagai ya? antaranya uh, bioperubatan, uh, sains forensik, Uh, audiologi, sinaran perubatan, uh, dietetik, uh, pemakanan, uh, patologi pertuturan, uh, kemudian dia ada KPP ataupun kesihatan persekitaran dan pekerjaan, uh, nursing dan juga sains senaman dan sukan. Okey, uh, dalam 12 program ni hanya satu sahaja pelajar aliran sastra boleh memohon iaitu sains senaman dan sukan. Uh, tapi kalau pelajar sastra nak mohon doktor perubatan, doktor pergigian, sains kesihatan yang lain tak bolehlah uh, kecuali sains senaman dan sukan. Yang ni memang kita terima pelajar aliran sastra masuk ke program sains senaman dan sukan. Ha. Dia cuma dia ada ciri-ciri lah, dia ada kriteria yang kita perlukan. Contoh, um, uh, STPM ambil sastra, matrikulasi ambil sastra, diploma sastra. Uh, syarat dia, SPM dia mesti ada beberapa dua atau tiga subjek uh, sains. Uh, supaya kita, Sebab program ni dia, dia lebih kepada sains, uh, jadi uh, basic ataupun uh, pengetahuan asas tentang sains tu uh, perlu ada pada pelajar. Jadi syarat yang kita tetapkan uh, untuk program sains kesihatan walaupun kita terima pelajar aliran sastra kena ada jugalah subjek-subjek sains tertentu di dalam a uh, kelayakan akademik. Okey. Seterusnya habis dah ni pasal program ni. Ya ha, tak masuk syarat lagi. Sikit lagi program sains kesihatan tadi tu ada yang, okey uh, sebelum saya ke syarat uh, Apa ni uh, Ini yang kita tawarkan Saya harap semua jelas Apa yang ada di USM Walaupun nama University Sains Malaysia Kita juga ada pelbagai bidang-bidang sastra Saya rasa bidang sastra pun sangat banyak Kita ada 19 program uh, sastra Yang dalam bidang sastra yang kita tawarkan Kepada adik-adik semua uh, Kejuteraan dan juga bidang-bidang kesihatan Ini adalah niche area USM Okey Uh, ramai yang tanya pasal syarat dia, Pasal muat, saya tak sampai lagi slide tu Tak apa, slow-slow Tapi boleh dapat info daripada Rakan-rakan uh, universiti yang cuba Membantu menjawab persoalan adik-adik Okay, now syarat uh, Syarat program USM, dia berbeza-beza Okay, different program Different requirement Different uh, cut-off point uh, Sorry, different uh, CGPA Ataupun kelayakan like masuk Sebagai contoh uh, Yang tertinggi setakat ni PNGK minimum untuk program farmasi 3.5 Okay Uh, kemudian lain-lain uh, program semua 3.0 ke bawah lah. Okay. Now PNGK minimum 3.0. Okay. Doktor perubatan, doktor pergigian minimum 3.0 sahaja. Kemudian kejuteraan elektrik, kejuteraan mekatronik, uh, kejuteraan awam. Ini saya, saya saya baca secara random lah. Details adik-adik boleh tengok dekat e-panduan UPU. Detail syarat ada dalam tu. Ataupun nak masuk website Uh, USM pun boleh dari admission.usm.my ataupun pohon.usm.my akan ada info uh, tapi saya prefer sebab dia, dia, akan mohon melalui UPU so um, uh, saya mahu kelayakan uh, melalui UPU uh, cumanya uh, kalau pelajar aliran lepasan STPM, lepasan matrikulasi, lepasan asasi ni mudah sebab paparan pilihan program itu uh, dia dah tapis by syarat so uh, tak ada masalah so whatever yang keluar dalam pilihan adalah yang melepasi syarat alright Uh, yang PNGK minimum 3.0 tadi uh, mekanik, uh, matematik, uh, seni bina uh, dan lain-lain lagi uh, sains kesihatan pun ada yang 3.0 kemudian dua, minimum 2.75 ada juga kejuruteraan mekanik, kejuruteraan aero angkasa uh, sains komputer, fizik, uh, sains dengan pendidikan uh, ukur bangunan, uh, program uh, persekitaran dan pekerjaan itu minimum 2.75. Okey. <coughs> Ada 3 lagi uh, kelaikan uh, PNGK Minimum untuk lain-lain program okay, Kalau tengok dekat skrin sekarang uh, minimum 2.67 program apa? Sayang kemasyarakatan, kerja sosial, program sastra, kesusasteraan bahasa Inggeris terjemahan dan interpretasi dan juga program komunikasi Kemudian PNGK Minimum 2.50 uh, nursing, uh, bahan dan sumber mineral Uh, sastra dengan pendidikan, pendidikan khas, pendidikan tesel Bahasa Inggeris untuk profesional uh, Ini minimum 2.5 Dan uh, program yang minimum PNGK, PNGK 2.0 uh, Ini kita nak bagi peluang kepada lebih ramai calon boleh memohon uh, Minimum 2.0 boleh memohon program uh, Musik, sastra seni halus, seni halus, teknologi biosumber uh, Teknologi persekitaran uh, Kemudian sains senaman dan sukan. Nah, ini yang minimum 2.0 Okay Okay, ini syarat khas muat Okay, uh, seperti semua tahu uh, Syarat muat memang wajib Memang wajib ada uh, Apa ni uh, Di USM Hampir semua program yang kita tawarkan Memerlukan muat sekurang-kurangnya band 2 So, kebanyakan program USM Syarat muat band 2. Okay, band 2. Uh, kecuali program perubatan, pergigian, sains farmasi, sains kesihatan. Yang ini kena muat band 3. Kena band 3. Band 2 tak boleh. Uh, so, uh, tiga program ni kena muat band 3. Uh, tapi kalau program yang berbentuk bahasa Inggeris seperti uh, TESEL, Uh, bahati, ELLS, uh, bahasa Inggeris untuk profesional. So empat program ni, pendidikan tesel, uh, BATI ni uh, saya saya apa short form kan. Uh, program uh, Bachelor of Art, uh, Apa ni uh, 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 Translation and Interpretation uh, Terjemahan dan Interpretasi kesusasteraan Bahasa Inggeris Bahasa Inggeris untuk Professional So empat program ni dia memang fully English So perlu muat sekurang-kurangnya band empat Tapi kalau program perubatan pergi GAN farmasi, Tiga program ni muat band three. Dan lain-lain program band dua Syarat masuk sahaja Once dah masuk, tak perlu ambil, ada setengah-setengah universiti memang set Once you masuk universiti dengan certain weight, contoh band 2 Nak keluar kena band 3, nak grad kena band 4, tapi USM Kita punya flexible, uh, syarat masuk sahaja Dah masuk, tak perlu ambil lagi untuk grad So uh, tak perlu risau, sebab ada yang bertanya pada saya boleh kena ke, uh, Masuk band 2 kena dapat band 3 ke band 4 ke untuk grad nanti So USM tidak ada syarat tersebut Syarat pengijazahan USM hanya complete degree Akademik-akademik um, uh, tertentu uh, Cumanya dalam USM ni dia adalah macam Kursus Bahasa Melayu, kursus Bahasa Inggeris Yang wajib diambil untuk bergraduat So muat tak perlu ambil semula Hanya ambil untuk masuk sahaja Once dah masuk tak perlu ulang untuk keluar Ataupun untuk grad Okay Simple syarat muat USM Okay uh, syarat ada saya nampak tadi soalan yang tanya uh, Apa ni uh, syarat masuk uh, uh, perlu ada muat tak? Kalau ikutkan yes kena ada muat cuma sekarang ni kita bergantung kepada uh, exam muet uh, yang akan dikendalikan oleh MPM lah Majlis Perperiksaan Malaysia. Alright. Uh, saya ingat itu sahaja slide tentang program-program yang kita tawarkan. Now saya sepintas lalulah saja nak tunjuk adik-adik uh, apa ni gambar-gambar uh, menarik, gambar-gambar cantik yang kami pilih untuk tunjukkan uh, facility uh, resources uh, ataupun facilities atau kemudahan yang ada dalam kampus. Okay. Ah uh, ini of course uh, setiap universiti pun ada sebab uh, cuma di USM kita ada swimming pool uh, bertaraf olympics uh, kalau tengok dalam video-video USM yang kita appear tu memang ada elemen apa um, uh, ni uh, uh, kemudahan-kemudahan yang kita tawarkan kepada pelajar-pelajar di USM untuk gunakan. So tak ada masalah bila masuk USM boleh menikmati apa sahaja kemudahan yang ada untuk pelajar-pelajar. Alright, contoh tadi uh, di kampus Kejuruteraan ha, Nak datang swimming dekat kampus uh, Penang pun boleh, tak ada masalah No problem Alright, uh, ada Kompleks Azman Hashim uh, Ini ada indoor outdoor game, sukan So boleh pilih book sahaja Kadang-kadang uh, kalau dah ramai sangat demand Akan uh, queue lah, uh, tapi macam sekarang ni Because of uh, pandemic Covid-19, uh, kita stop lah sekejap Tapi dalam kampus tu masih lagi terkawal, tak ada masalah Okay <coughs> Okey, saya jawab satu soalan uh, daripada Kolej Tingkatan 6 Kulim. Kalau pelajar tak melepasi melepasi semua syarat kriteria yang ditetapkan. Jika syarat muat tak dapat dipenuhi, adakah masih lagi boleh diterima untuk mengulang semula muat? Um actually syarat syarat muat syarat muat ni adalah syarat masuk. So sebelum masuk tu especially pelajar form C, pelajar matrix memang kena fulfill Uh, syarat muat. Maknanya kalau uh, program bahasa Inggeris pendidikan uh, tesel ataupun pendidikan bahasa, uh, sastra dengan terjemahan bahasa Inggeris uh, bahasa Inggeris itu profesional uh, tak cukup muat band 4 tapi 4 flat uh, tak boleh nak consider juga because uh, uh element academy, element muat, uh, element uh, kokit 10% tu diambil kira. So maknanya uh, kita sarankan contoh kalau 4 flat tapi uh, muat band satu ataupun band dua tapi nak jadi doktor. Uh, of course tak bolehlah sebabnya syarat muat tu perlu dipenuhi dahulu sebelum masuk. Because kalau tak penuhi itu tak boleh uh, uh, kita kita tak benarkan. Cumanya uh, keputusan muat sekarang ini bergantung kepada NPM uh, dan kita masih lagi menunggulah. Uh, as for now, uh, uh, follow dulu permohonan UPU nanti. So at the end nanti bila dah complete semua, bila dah UPU buka kemas kini, boleh update dan pindah. Alright. Okey, uh, ini kemudahan-kemudahan sukan yang lain yang ada. So pelbagai jenis sukan boleh join sahaja. Uh, cuma gambar yang saya tak masuk yang latest kita punya padang sintetik kita yang baru saja tapi masih lagi tak ada siapa guna kecuali uh, Big Boss Net Chancellor sahaja yang telah merasmikannya. Uh, tak sempat nak masuk dalam slide tadi. Uh, so uh, gym semua ada tak ada masalah. So anytime you can book um, Uh, siang atau malam ataupun weekend boleh nikmati kemudahan-kemudahan suka di ketiga-tiga kampus USM. So uh, everything inside campus tak ada masalah. Ha, ini yang tadilah swimming pool, gym. Uh, uh, ada certain-certain hari gym ni khusus untuk pelajar wanita sahaja. Uh, swimming pool uh, siang dan malam pun no problem, tapi tak 24 hours lah. Okay. Uh, kemudian, uh, kemudahan lain. Uh, post office. Uh, so, cafe dekat every hostel ada. Saya pernah nak mention tadi. Kita di USM, hostel kita tak panggil, uh, kita tak panggil College Kediaman, kita tak panggil uh, apa lagi. Uh, whatever. Uh, hostel tapi di USM, uniknya USM, kita panggil desa siswa. Uh, desa siswa aman damai, desa siswa tekun, desa siswa restu. Uh, Jaya Lembaran Nurani, uh, sorry Jaya Lembaran Utama, Murni oh. Nurani. Uh, so, desa siswa. So, why desa siswa? Kita nak dekatkan pelajar dengan kampung halaman. Especially yang sekarang ni tak boleh balik lama. So, uh, we create uh, daripada sejak azali lagi USM ditubuhkan kita uh, konsep uh, dia uh, apa apa ni hostel kita asrama kita uh, kita panggil destasiswa sebab kita nak dekatkan pelajar, suasana kampung halaman uh, apa ni uh, we maintain that lah so uh, di SM the only di Malaysia saya rasa yang kita panggil destasiswa kalau universiti lain tempat lain dia akan panggil asrama kolej kediaman dan lain-lain istilah lah So uh, di USM juga ah uh, kalau Penang ni USM uh, terletak di Pulau Pinang uh, of course uh, Penang uh, akan terkenal dengan nasi kandar saya tak best sebut, sebut nasi kandar ni selalu nasi kandar uh, dia sedap sikit bunyi kan so dalam kampus pun ada kita bawakan uh, one of the famous uh, nasi kandar yang ada is Subaidah Uh, di dalam kampus uh, Cuma now tutup sekejap lah Because of uh, COVID-19 ni uh, So ada nasi kanak dalam kampus Even uh, kalau keluar Mana-mana gate USM Akan jumpa nasi kanak So no worries, no problem uh, Mudah Nak pergi jauh-jauh tak payah Dalam kampus pun ada nasi kanak Alright uh, siswa aman-aman here Siapa tu? Uh, MPD ke? Pika Okay uh, Alright uh, Kemudian uh, ATM uh, Bank uh, Kalau tengok bank dalam kampus uh, semua dekat Maybank, uh, CIMB dan sebelahnya berseri. Uh, so keluarkan duit uh, PTPTN or whatever loan yang dapat beasiswa tak payah jauh-jauh sebelah aja untuk bayar yuran. Sebelah aja. Alright. Nah, ini kemudahan dalam kampus yang ada di uh, ini di Penang lah. Okay next. Okay facilities yang lain of course uh, bus di campus Penang because besar. Uh, besar. Uh, di, di dalam kampus kita ada dua jenis bus. Uh, satu shuttle bus dalam kampus uh, Around campus. Uh, uh, kemudian yang hijau I Love Penang tu dia akan dalam keluar. So it's free. Uh, boleh pergi ke shopping complex tengok wayang, karaoke or whatever. Boleh no problem. Uh, and it's free free. I Love Penang ni uh, provide by our apa ni Penang state government lah. and di, di campus kejuruteraan juga ada uh, rapid Penang yang masuk ke dalam campus so no problem. Even you nak pergi IKEA, makan meatball apa semua pun boleh. So dekat saja um, so itu uh, strategiknya lokasi campus USM uh, di Penang, di, di Montebar, di Kelantan. So everything's dekat. Uh, contohnya dekat Kelantan terletak di Kubang Kerian, uh, Kota Baru uh, dekat dengan airport, di dalam bandar. So everything's there. Uh, sama juga di Penang uh, Even shopping complex uh, Airport 10 minit, 5 minit Dah sampai station bus uh, Ferry and then heritage area So uh, Very strategic location uh, Memang uh, boleh kata Sempoi lah dalam masa Penang kan uh, Campus USM memang sangat sempoi So uh, rugi kalau Siapa tak masuk USM. Uh, tadi uniknya Tentang program. Ini uniknya Campus yang ada yang ber berdekatan Dengan USM. So ada macam-macam Uh, cuma uh, tempoh COVID-19 ni uh, PKP, PKP, PKPD semua kita tak benarkan pelajar keluar lah but everything dalam campus. Food Panda masuk pun no problem boleh je kita buka je tak ada masalah untuk makan. Alright. <coughs> Ha, ada yang recommend pergi Red House. Ha, ini lecture theater lah. Saya kena cepatkan slide. Dah sejam dah saya tak jawab lagi soalan-soalan. Saya harap rakan-rakan uh, saya, saya membantu jawab soalan. Uh, lecture hall, lecture theater semua ada dalam kampus. Uh, setiap pusat pengajian pun dia ada dia punya. Dewan uh, kuliah dia tersendiri. Tutorial lab, uh, tut lab semua pun ada sendiri. Uh, this is pusat sejahtera. Um, our clinic inside campus. Kalau di Kelantan dia ada HUSM. Uh, so uh, pelajar perubatan pelajar pergigian pelajar uh, sains kesihatan dia akan uh, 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 apa ni uh, on off daripada semester pertama lagi akan didedahkan dengan uh, hospital environment uh, kesihatan di dalam hospital uh, kalau di pingang uh, kita ada pusat sejahtera uni pusat sejahtera ni is our clinic uh, yang kita buka untuk uh, pelajar dapatkan medical treatment uh, sometimes bila dah study teruk apa semua kan stress apa semua, semua feel Kurang sejahtera, so this is the place to get vitamins ataupun ubat. Okay, um, next, uh, ini this our computer labs, uh, research lab yang ada di, start, di setiap pusat pengajian. Okey, di Penang juga kita ada muzium. Dalam kampus ada muzium ya, Muzium dan galeri Tuanku Fauziah. so nak pergi boring-boring, uh, uh, boleh pergilah tengok kita punya muzium dalam kampus. Sak juga dan macam-macam ada. Okey, this is our hostel. Ada 16,000 katil. Ha, uh, nice kan? Uh, so gambar yang saya pilih pun of course yang nice sajalah. Okey, uh, yang uh, ada juga yang tengah repair, tengah upgrade. So macam-macam bilik ada um ada 16000 katil di ketiga-tiga kampus uh, untuk semua pelajar-pelajar USM of course uh, year 1 akan dapat uh, uh, automatic dessa uh, tapi bila dah masuk second year tu you kena get some points ataupun kita panggil di USM MICSD untuk uh, apa ni uh, terus tinggal di dalam kampus Uh, this is our new living experience. Uh, new kita upgrade hostel, uh, tapi different rate lah. Yang tadi tu rate biasa satu hari empat lima ringgit. Lah. Yang ni mesti mungkin dua ratus tiga ratus. Boleh pilih ada type of rooms yang macam hotel, deluxe rooms, uh, single rooms yang macam macam. So memang cantik uh, dekat camp. Ketiga-tiga campus dah ada uh, new living experience ni, so adik-adik boleh menikmati bila masuk USM. Alright. <coughs> library uh, library K33 campus kita ada lebih daripada sejuta rujukan dalam pelbagai bentuk ada printed collections ada uh, soft copy uh, report journal so uh, boleh guna uh, sepanjang masa even uh, our library is 24 hours you can um, study there uh, ada 1 million more uh, uh, bahan rujukan untuk uh, pelajar USM <coughs> Okay, ini maklumat lanjut lah. Uh, uh, apa ni, one of uh, kita punya channel untuk tengok info-info uh, di website uh, admissions. Malahan, uh, di dalam sistem uh, UP, dalam uh, apa ni, uh, uh, website UPU pun dah ada. Semua maklumat-maklumat yang kita telah update. Even maklumat universiti, uh, program pengajian, syarat kemasukan, kerjaya, uh, semua ada. So, masuk je dekat e-panduan tu, uh, boleh dapat semua info. Dan uh, selain tu, uh, boleh dapat juga maklumat di uh, website uh, admission Okey, saya ingat slide saya dah habis So, saya akan fokus kepada Q&A um, Dalam half an hour macam tu <coughs> Student USM yang ada, uh, staff-staff USM bersyarah Rakan-rakan saya, uh, uh, admission teams boleh bantu juga saya nak tengok daripada atas ni dah banyak. Okey, saya go tu tengok daripada bawah. Okey, calon lepasan A level boleh memohon ke USM melalui saluran USM Plus 1. Ah, ini dia dapat info direct daripada kita punya website lah ni. Okey. Saya memang tak cerita pasal alternatif channel USM uh, sebab now fokus saya adalah melalui uh, permohonan kemasukan melalui UPU. Yes, memang USM ada saluran alternatif which is permohonan terus ke USM uh, untuk USM Plus 1 ni full paying fees ya. Uh, tidak. Kalau mohon melalui subsidi, dia yuran dia memang uh, uh, di uh, apa yang kata disubsidi oleh uh, government. Kita punya kerajaan. Tetapi untuk USM plus one is a private wing punya uh, program which uh, is still program yang sama di campus yang sama tetapi uh, uh, apa ni route dia berbeza. Permohonan dia berbeza. Ini direct. Uh, boleh memohon syarat dia sama juga. Syarat sama macam Uh, uh, syarat yang kita letak di bawah sistem UPU, uh, A-level, IB, or whatever yang setaraf dan dikiraf oleh MQA boleh memohon mem melalui uh, uh, apa ni uh, USM Plus One ini direct permohonan ke USM. Uh, saya sedikit saya sebut uh, yang USM uh, program uh, apa ni ataupun saluran alternatif ni kita ada USM Plus One. Uh, apa ni uh, full paying fees kita panggil ya tidak ada subsidi oleh kerajaan maksud bayaran pen, secara penuh uh, kemudian kita ada saluran alternatif um uh, which is untuk orang-orang yang dah bekerja dan ada experience kerjalah yang tu permohonan terus ke USM yes. termasuk juga program jarak jauh okay uh, <coughs> syarat memang sama uh, whatever syarat kat UPU memang sama Okey, boleh terang sikit tentang kursus USM KLE perubatan di India. Okey, USM KLE ni uh, kita panggil program offshore. Uh, program PSC, uh, kita tawarkan sejak tahun 2010 uh, di kampus Belga, USM kampus uh, kampus antarabangsa USM. Uh, di Belgau, India. Permohonan terus ke USM, tidak ada dalam UPU. Kalau permohonan UPU, doktor perubatan di Kelantan sahaja. Uh, USM, KLE di India. Uh, permohonan kita memang kita dah buka sekarang ni. Boleh mohon terus ke website pohon.usm.my. Uh, okay, syarat dia sama juga. Tip PNGK 3.0, web entry dan perlu melalui itu juga. Alright. Uh, dan uh, saya saya tak sebut tadi sebab saya ada ternampak pertanyaan tentang uh, interview memang program-program USM kita ada ber, tak semua um, tak, saya ada 25 program USM yang ada temu duga syarat bertemu duga syarat USM ya, kalau kalau adik perasan semua perasan kita letak uh, yang di bawah sekali lah yang ada interview ni kalau perasan program hashtag semua yang ada interview program uh, pada nama program tu hashtag interview Uh, maknanya perlu uh, lalui temuduga, Okey. dan kalau perasan yang saya sebut tadi di dalam syarat USM, kita letak okay, contoh uh, STPM uh, di subjek perlu ada dan muat band 3 dan lul, uh, cemerlang dalam penilaian temuduga, bermaksud syarat program tersebut uh, bukan setakat perlu lulus maknanya cemerlang dalam temuduga kalau nak kira lulus 100 yang kita panggil interview untuk program contoh eh uh, sorry kita panggil 500 orang untuk program uh, temuduga doktor perubatan semua orang akan lulus tetapi yang terpilih yang berjaya adalah yang cemerlang that's why syarat kemasukan USM kita tak letak dan lulus temuduga kita letak cemerlang dalam penilaian temuduga so uh, bila bulan 5 bulan 6 nanti siapa yang mendapat panggilan temuduga USM pastikan persediaan tu dibuat melebihi 100% ataupun 200% uh, sebab saingan yang kita panggil untuk interview melalui program atau uh, proses di bawah sistem UPU ni memang ramailah, uh, perubatan kita panggil 400-500 orang, pergigian kita panggil 300 orang uh, farmasi kita panggil 600 orang, so saingan memang sangat sengit jadi kita nak yang paling cemerlang untuk kita beri tempat meneruskan pengajian di USM. Ha. Program di India tadi, yes, 5 tahun. Thank you yang rakan-rakan uh, yang membantu menjawab persoalan. Okay. Uh, itu tentang interview lah. So, persediaan memang kena buat melebihi 200%. Uh, boleh tanya, boleh Uh, cari di dekat Facebook senior-senior uh, yang belajar di USM, kawan rakan, rakan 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 yang ada di USM boleh tanya macam mana pengalaman temuduga. Cumanya tahun lepas uh, kaedah interview tu sedikit berbeza. Tahun ini uh, tak pasti lagi tengok pada keadaan semasa. Uh, dan biasanya interview ni kita kita akan buat di beberapa center lah, antaranya di kampus Penang, uh, Kelantan, uh, Kuala Lumpur, Sabah dan Sarawak. Ada 5 center biasanya. Okay Adakah asasi tertutup seperti asasi UPM, UKM diterima? Okey, uh, as for now, hanya tiga asasi sahaja yang diterima masuk. Asasi uh, UM, asasi UITM dan asasi pintar di uh, UKM. So, tiga asasi ni sahaja. Asasi di universiti awam ya. Uh, kalau UPM, UTM, uh, UIA ke semua itu adalah feeder kepada universiti masing-masing. Sama juga dengan USM yang mana kita ada program PRA USM. Uh, program perayu USM uh, dengan kerjasama majlis amanah rakyat ataupun MARA uh, yang tu dia hanya mohon masuk melalui MARA dan berada di Kolej MARA Kulim satu tahun seterusnya sambung pengajian di USM uh, itu internal kita ni uh, feeder ni tak boleh ke mana-mana, sama juga macam UPM uh, UTM, uh, UIA yang ada tu dia feeder kepada universiti masing-masing so kita tak boleh ambil uh, nanti apa uh, yang tu biasanya uh, universiti masing-masing akan explain lah kepada pelajar asasi dia <coughs> Degree accounting USM mostly ambil Student for flat sahaja ke? Okay Dia depends. Uh, every year dia punya Situation dia berbeza ha, Kalau ramai for flat yang memohon Accounting contoh ya uh, Accounting mungkin kita ambil 100 lebih sikit pelajar Dan kita, accounting ada interview ya Because of saingan yang sangat sengit uh, Biasanya yang kita akan panggil Dia akan ada cut off tertentu Uh, contoh macam experience experience saya pada tahun-tahun sebelum ni ada yang cut off 3.8 ada yang 3.7 depends pada tahun tersebut contoh kita nak panggil 500 orang calon untuk temu duga so kita akan go by ranking because sistem EPU dasar EPU kemasukan melalui EPU Uh, uh, melalui merit 90% akademik dan 10% curriculum. So yang berada di ranking teratas contoh accounting kita nak panggil 500 orang so top 500 dalam merit ataupun ranking tersebut kita akan panggil temuduga. So dia depends. Every year tak sama. Kadang-kadang 3.8, kadang-kadang 3.7, kadang-kadang 3.6 So uh, minimum requirement uh, why not you try pilih dahulu tak ada masalah. Uh, cuma Uh, uh, kalau program-program yang kita katakan kompetitif Macam perubatan, pergigian, farmasi, uh, accounting, uh, seni bina Mungkin uh, ramai yang akan aim Ataupun yang yang memang target untuk apply program tu Jadi uh, saingannya memang agak agak besar uh, So adik-adik kena faham, akur bahawa program-program kompetitif -program ni Yang popular-popular ni memang akan ramai orang hit Akan ramai orang pilih So saingannya memang sangat besar Uh, tapi tak ada masalah boleh letak pilihan kedua pilihan ketiga program-program lain sebagai uh, option <coughs> Degree program elektronik popular tak dalam USM? Uh, one of the popular program tapi cut off tak tinggi. You meet minimum requirement, I advise you to apply. Sebab sekarang ni macam kurang orang nak memohon program engineering. Kurang untuk orang memohon program pure science, applied science. Kebiasaannya pelajar-pelajar uh, matriculasi science, STPM ni fokus semua nak masuk doktor, semua nak masuk farmasi. Uh, tapi sebenarnya um queue untuk kerja program pergigian perubatan farmasi ni dia agak lama ya you have to queue kena tunggu posting tapi kalau engineering 3.0 minimum no problem boleh apply saya advice boleh letak pilihan satu insyaallah dapat dapat Kejutaan mekanik mostly ambil student matric ke yeah Uh, memang kita ambil Program engineering kita terima semua Pelajar lepasan matrikulasi STPM science Asasi kejutaan Ataupun asasi teknikal Boleh tak ada masalah Memang kita terima Okay BMAT tak ada Tak perlu BMAT hanya UM sahaja USM tidak ada BMAT Tak perlu ambil BMAT USM utamakan pelajar matrik atau asasi Atau semua sama taraf Sama je Di kelompok dia STPM matrik ni sama je uh, Based on merit uh, Diploma setaraf tu Yang A level IB tu ha, different uh, Apa ni uh, Of course uh, akan lebih ramai pelajar STPM matrik Yang akan masuk degree lah uh, Biasanya pelajar diploma setaraf A level ni Tak ramai About 10% sahaja <coughs> Student so, USM KCK still 100% stay in campus ke? Uh, yang ni maksudnya sekarang ke? Kalau sekarang ni dia depends pada tahun lah. Ada tahun pengajian yang perlu berada di campus, uh, ada yang tak perlu. Dia depends pada dia depends pada program. Uh, sebab uh, apa ni uh, ada memang ada tahun-tahun tertentu perlu berada untuk on-off clinical apa semua. Especially yang clinical of course dia kena berada dalam campus. Semua best. Environment best. Ha betul tu. Memang same point. Jika SPM fizik, jika SPM fizik dapat C. Nak mohon farmasi, SPM fizik perlu B. Kalau mohon farmasi berjaya ke? Of course. Uh, kena tengok pada syarat. Kalau lepasan STPM, lepasan matrix, um, uh, salah satu syarat tak cukup, takkan boleh pilih program tersebut. Okay saya rasa banyak yang dah tanya dan terjawab tadi. Uh, saya tengok soalan-soalan lain. Selalunya, uh, sorry, program degree ada tak course yang berkaitan kesihatan based on subject saya sukan STPM? Okay tadi di uh, USM saya ada sebut tadi di kampus Kelantan, uh, kita ada program Uh, sains kesihatan, sains senaman dan sukan terbuka kepada pelajar ataupun calon lepasan STPM, lepasan matrikulasi, aliran sains ataupun aliran sastra Boleh memohon program sains senaman dan sukan uh, Program tu di bawah pusat pengajian sains kesihatan di Kubang Kerian, Kelantan Kemudian next, uh, selalunya ruang untuk uh, belajar applied science or pure science berapa orang every intake ha dia tak sama dia di, di different program tapi memang banyak because uh, pure science applied science ni dia ada di empat pusat pengajian uh, science physics uh, science uh, kimia science matematik uh, science kerja hayat ataupun biologi ha so memang banyak program ni so uh, uh, memang ramai uh, pelajar pure science dan applied science di USM Okey, boleh terang tentang ijazah sarjana muda sastera pendidikan. Okey, program sarjana muda sastera pendidikan uh, ini khusus untuk pelajar lepasan sastera STPM sahaja. Uh, calon lain tak boleh memohon because program sastera pendidikan dia ada major geografi, bahasa Melayu, um sejarah. So ada tiga major. Uh, di bawah sarjana muda sastra dengan pendidikan, and then uh, tiga ni kalau adik adik pilih uh, program 4 tahun di bawah pusat pengajian ilmu pendidikan, kalau pilih salah satu major, contoh major sastra, uh, sorry major bahasa Melayu, uh, kemudian minor bolehlah buat geografi, buat sejarah, ataupun nak buat bidang lain atas kebenaran uh, pusat pengajian. Uh, itu program sastra dengan pendidikan empat tahun, uh, kemudian Uh, dia ada juga uh, latihan mengajar selama satu semester. Okey, dan program pendidikan untuk makluman adalah open market. Uh, kita tak commit uh, uh, kerja apa ni uh, posting di dalam uh, di sekolah. Uh, depends pada kementerian. Uh, biasanya akan adalah setakat ni tak ada masalah InsyaAllah akan uh, semua akan dapat posting. Uh, cuma queue tu uh, sometimes different apa ni depends pada uh, depends pada uh, K, uh, KPM. Uh, so Uh, boleh mohon tetapi program sastra dengan pendidikan ni khusus untuk pelajar lepasan sastra uh, uh, di peringkat STPM sahaja. Okey. Uh, ramai orang UST yang masuk ni. Okey. Pengawal aman amai. Uh, Prof Amirul. Terima kasih Prof. <laughs> dekan, uh, dekan sains kaji hayat pun ada di sini. Uh, siapa nak tanya tentang Uh, program uh, biologi gunaan ataupun sains biologi uh, Boleh chat, uh, letak soalan dekat sini InsyaAllah dekan pun ada bersama ni boleh bantu jawab Okay, uh, soalan seterusnya Adakah nursing terdapat di kampus Penang? Uh, program Ijazah Sarjana Muda Sains Kejurawatan hanya di Kelantan Because dia terletak di bawah pusat pengajian sains kesihatan jadi program ni berada di Kelantan. So, dekat dengan hospital, on-off clinical semua daripada SEM 1 akan bermula on-off masuk HUSM hospital. Akan didedahkan dengan environment hospital dari awal semester. Okay, adakah terdapat... Uh, ceiling pointer untuk setiap kursus pengajian. Contohnya minimum. Uh, minimum saya dah sebut tadi. Minimum syarat minimum yes. Setiap program dia ada syarat PNGK minimum dia. Ada yang dua poin kosong, dua lima, dua tujuh lima, ada yang tiga poin kosong, ada yang tiga lima maksimum paling tinggi. So different program, different syarat minimum. So boleh rujuk dekat e-panduan RPU untuk dapatkan detail. Selain daripada uh, PNGK minimum, Um, ada juga ketetapan uh, Subjek-subjek tertentu Sebagai contoh nak masuk program Biologi gunaan ataupun sains biologi Of course kena ada Subjek biologi di peringkat STPM, matrik ataupun uh, Asasi. Uh, mesti dapat grade-grade Tertentu untuk certain-certain subjek Okay uh, Lagi Asasi, Pintar, UKM Ambil banyak kertas lain selain Okey, adakah khusus perubatan rujuk kepada PNGK saja ataupun subjek? Okey, setiap program macam saya baru sebut tadi, dia memang akan refer kepada PNGK minimum dan keperluan subjek. Ha, contoh perubatan perlu minimum 3.0 dan grade B di dalam uh, uh, fizik, kimia, bio. Ha, yang tu kena adalah kalau dia mention dalam Ipanduan e panduan uh, syarat kemasukan tu uh, per, macam saya sebut tadi contoh uh, degree in biology Perlu subjek biologi grade B dan satu subjek lain. Nah, kalau dia sebut satu subjek lain tu, any subjek lah. Tapi kalau list uh, senarai yang yang dimension ataupun disebut di, di dalam uh, setiap uh, program uh, detail syarat khas tu perlu ada, maknanya kena ada. Nah, contoh dia sebut biologi grade B. So nak masuk degree biologi kena biologi grade B. Kalau dapat grade C, of course tak boleh lah. Kemudian, uh, maaf saya terlepas, uh, maaf terlepas info yang awal tadi Lepasan SPM, okey uh, Untuk makluman adik anak semua uh, Apa ni, USM, uh, di bawah sistem UPU Kita hanya menawarkan program ijazah sarjana muda sahaja Maknanya, uh, untuk lepasan STPM Matrikulasi, asasi dan diploma setaraf Okey, untuk lepasan SPM Perlu masuk dulu matrik, masuk dulu asasi uh, Ataupun buat diploma dulu, foundation dulu dekat mana-mana A level, IB, Ausman And then baru mohon masuk ke degree USM So maknanya persediaan tu boleh buat di mana-mana sahaja uh, At the end, degree tu come to USM uh, So USM macam saya sebut awal-awal tadi Kita terima pelbagai latar belakang kelayakan akademik uh, So Uh, boleh masuk, habis SPM, boleh masuk matrik dulu, masuk asasi dulu, uh, diploma politeknik, diploma private, uh, A-level, IB, OSMET dan lain-lain yang setaraf ataupun yang diiktiraf oleh um, MQA, Agensi Kelayakan Malaysia and at the end akan boleh mohon masuk ke degree exam eh? because uh, kita punya flexible education, kita terbuka, kita terima pelbagai jenis latar belakang kelayakan akademik Uh, so uh, di dalam USM sekarang ni ada tiga ada uh, apa ni uh, lebih kurang 20000 pelajar undergraduate ataupun uh, first degree uh, so ada macam-macam background. Uh, itu uh, one of kita punya aims lah memang dasar kita di USM kita terima pelbagai kelayakan akademik. So tak ada masalah sistem UPU pun membenarkan adik-adik untuk memohon program-program USM dari pelbagai latar belakang akademik. Okay, lain-lain uh, Student lepasan, okay DVM setakat ni tak boleh uh, untuk full time degree melalui UPU memang kita tidak ada syarat dibuka untuk lepasan DVM tapi alternative channel uh, boleh mohon terus ke USM boleh dapatkan maklumat di pohon.usm.my kita ada part time degree program ya, yang tu boleh kalau DVM dan juga uh, saluran kedua Kemudian asasi UITM bukan tahun semasa adakah layak mohon sains kepujian matematik? Um, boleh, uh, tidak ada masalah tetapi dia akan berada di bawah kategori kelayakan setaraf. So dalam sistem UPU uh, bila nak mohon tu kena ambil ataupun pilih kelayakan kategori setaraf lah maknanya yang lain-lain uh, asasi ataupun matrikulasi bukan tahun semasa. Tak ada masalah as long as dah tak aktif dekat mana-mana universiti. Uh, kalau masih kalau Dah Buat asasi UITM lepas tu sambung Degree uh, di UITM dan Masih aktif of, of course tak boleh lah uh, Sistem UPU akan block <coughs> Adakah bahasa perhantar nota exam Semua dalam bahasa Inggeris Okay depends pada program Kalau program sains, program kesihatan uh, Program uh, kejuruteraan Program-program uh, yang berbentuk Sains, teknologi ni of course Um, dalam bahasa Inggeris uh, Teaching and learning pun di dalam bahasa Inggeris Cuma peperiksaan uh, Di dalam exam, final exam uh, Diberi pilihan Sama ada untuk jawab dalam bahasa Melayu Ataupun bahasa Inggeris Yang Itu terpulang pada adik-adik uh, So because uh, uh, science program Kita punya policy pun memang uh, Teaching and learning uh, PNP kita uh, memang di dalam bahasa Inggeris lah. Cuma exam Uh, depends Nak jawab dalam bahasa Melayu Ataupun bahasa Inggeris Because soalan diberi pun Dalam dua bahasa suara Jadi dia boleh pilih Okay uh, Lepasan SPM uh, Tidak jawab uh, DVM sudah Matematik dah <tuh> Adakah bahasa Okay Salam dari UPNM Terima kasih UPNM Pelajar USM semua dalam kampus ke? Ah, setakat ni yang ada ah, di dalam kampus semua berada di dalam kampus termasuk pelajar yang tanpa hostel pun kita panggil di dalam kampus. Insyaallah selamat semuanya. Boleh dapat statistik markah yang berjaya selain syarat minimal. Statistik markah maksudnya macam mana tu? Statistik markah um, because dia different uh, apa ni? Different CGPA because dia uh, kalau program interview pun dia tidak Bukan bergantung pada CGPA semata-mata. Dia bergantung juga kepada temu juga. Uh, jadi um, uh, setiap tahun dia berbeza. Uh, tapi saranan saya cukup syarat uh, nampak apa yang keluar dalam pilihan tu maknanya boleh dan cukup syarat tak ada masalah. Kalau result MUAT belum dapat boleh apply degree tak sebab baru ambil test? Boleh mohon dahulu. Sistem UPU membenarkan semua orang memohon dahulu. Tak ada masalah. Terima kasih. Aizat, Aizat. We love UPNM tu. Okey, uh, dah empat setengah. Ada apa-apa lagi soalan? Thank you for comment. Uh, love USM, Liza Fauzi uh, Student business boleh ambil course nursing tak? Okay uh, apa ni uh, kalau biasanya program kejuruteraan ni dia terbuka kepada pelajar aliran sains uh, dan juga uh, yang related dengan sains kesihatan lah. Um kalau uh, business tadi tu is too different. Uh, maknanya uh, degree uh, science uh, degree uh, sains kejuruteraan USM ni actually kita hanya menerima program lepasan sains sahaja. Kalau business uh, uh, related dengan business uh, memang different lah of course tak boleh so uh, you are advised to apply uh, management communication yang tu boleh uh, tapi kalau nursing memang kita tak uh, program uh, business memang tak boleh lah boleh memberi peratusan okey uh, saya dah sebut tadi awal-awal uh, apa ni Uh, uh, kemasukan ke USM uh, boleh dikatakan uh, 90% adalah pelajar uh, 70% 70% adalah pelajar STPM uh, matrikulasi, asasi uh, uh, dan 30% lagi diploma taraf and then kita ada pengambilan, ter, itu melalui UPU, uh, then pengambilan terus kita ada pelbagai, ada macam-macam so uh, at the end nanti dia akan balance 50-50% So ada pelbagai jenis kelayakan yang masuk ke USM. Aa, yang saluran terus tu different so kita terima semua sahaja. Okay. Ah, nak nasihkan dah. Kita kena tunggu meeting kat Penang. Thank you UPNM. Support USM. Okey, kalau nak menjemput. Okey. Uh, boleh contact uh, dekat uh, uh, apa ni sekejap ya. Saya besarkan screen. Ah kalau nak nak invite untuk jemputan bagi taklimat, boleh tidak ada masalah. Uh, <tik _> ah <abordah gyakiluousi> uh, boleh email uh, kepada uh, apa ni alamat yang tertera di screen. Uh, boleh invite, uh, no problem. Insya-Allah kita akan uh, arrange Ya, boleh email kepada admission, tak ada masalah. Okey, soalan lain. Uh, kalau uh, biomedic science nak interview. Biomedic science interview. Tak ada. Tidak ada temuduga. Dok, program ah uh, sains kesihatan Bioperubatan tidak ada interview. Okey, thank you Sabrina sebab jawab. Thank you Azwan, tolong jawab dah. Automotif uh, yang related dengan automotive is uh, kejutaan mechanical. Uh, yang tu berkaitan dengan automotive. Satu lagi kejutaan pembuatan dengan pengurusan. Dua-dua program ni terletak di bawah pusat pengajian kejutaan mechanical. Mechanic. So uh, related to automotive is uh, mechanical. Engineering mechanical. Okay, uh, saluran Perayu. Perayu tu actually uh, program persediaan uh, uh, program USM dengan kerjasama Majlis Amanah Rakyat ataupun MARA permohonan melalui MARA, pelajar akan mengikuti program Perayu USM uh, dan ditempatkan di Kolej MARA Kulim selama satu tahun and, and then selepas tamat satu tahun akan ikuti pengajian di degree di USM. Uh, so permohonan melalui uh, Mara lah dengan arti kata lain, program ni di bawah tajaan Mara. Uh, uh, dia adalah feeder khas kepada USM. Maksudnya masuk je pra USM di bawah uh, program YTP Mara, lepas tu buat degree di USM. Banyak lagi soalan ni. Hmm. Terima kasih, Ajim. Okey kalau PKP temuduga macam mana? Uh, interview macam last year PKP juga kita buat secara online. Kita 100% uh, ubah konsep online. So adalah uh, dia punya modul uh, online yang kita bangunkan last year um, dan tahun ni kalau berterusan juga uh, maknanya akan terus uh, secara online lah. Uh, tengok keadaan nanti bulan 5 bulan Jun. Uh, accounting, uh, accounting ada temuduga. Uh, saya sebut tadi uh, program perakaunan USM ada interview. Uh, LASI dibuat secara online. Dia ada online test lah hasil. Uh, kalau sebelum ni dia ada face to face uh, temuduga bersemuka. Tapi lasi because of uh, COVID nineteen um, uh, kita buat secara online. Uh, kemudian, uh, perakaunan tadi dah, okey, pengurusan ladang tak ada uh, Kalau pengurusan ladang ni uh, lebih kepada Universiti uh, Putra Malaysia UPM uh, So boleh ke UPM, tapi kalau USM kita ada degree in management uh, uh, Specific ladang tu tak adalah tapi degree in uh, management Measuring in finance, ma uh, measuring in uh, business analytics, uh, Islamic finance uh, Itu ada di bawah pusat penjualan uh, pengurusan Uh, di dalam uh, degree uh, ataupun ijazah sarjana muda pengusaha Mechatronik USM, ada program yang berkaitan dengan robotik ha, di bawah pusat pengajian uh, elektrik dan elektronik. Um, memang ada degree in elektronik, mechatronik uh, di kampus uh, kejutaan uh, di Nibong Tebal, itu ada. Okey, uh, saya ingat dah uh, itu saja dah satu jam setengah saya bersiaran bersama dengan um, apa ni uh, FB Live UPU. Okey, macam mana nak apply last question yang saya jawab okey, uh, macam mana nak apply Asasi uh, MARA USM tu? Okey, yang ni uh, melalui uh, website MARA. Nanti once dapat keputusan SPM, boleh layari um, uh, website uh, Majlis Amanah Rakyat, uh, MARA untuk uh, tengok info program dan memohon di sana. Okey. Uh, saya ingat itu sahaja. Dah satu jam setengah. Boleh continue uh, tanya. Mungkin nanti saya punya team dan juga team BPU akan bantu jawab. We want more. Uh, Pak setengah lah ni. <laughs> okay. Uh, if you want more, boleh PM kita uh, melalui Facebook. Uh, Student Admission USM dekat paparan skrin. Uh, boleh dapat, uh, boleh hantar email juga admission at ataupun boleh contact kita kita punya uh, hotline uh, walaupun PKP uh, kita buka uh, untuk membantu menjawab persoalan-persoalan bakal-bakal -persoalan, uh, mahasiswa mahasiswi USM uh, pengambilan tahun 2021 so untuk semua bakal-bakal um, uh, uh, calon uh, yang akan memohon masuk uh, saya harap saya tak, ter tak terlewat untuk ucap Uh, apa ni uh, all the best uh, selamat menduduki peperiksaan SPM STPM uh, STAM dan sebagainya uh, semoga berjaya dan semoga menjadi sebahagian daripada uh, keluarga besar Universiti Sains Malaysia. So kami di USM sangat mengalu-alukan. We welcome all of you guys to be our part. Uh, in USM, uh, even uh, in uh, all our campus uh, Sama ada Penang, Kejuteraan ataupun Kelantan uh, Even di India sekalipun uh, uh, Kami sangat berharap uh, anda memilih USM uh, Kita bertemu nanti di bulan uh, Oktober Uh, untuk kemasukan uh, InsyaAllah ada apa-apa pertanyaan Boleh hubungi kami, boleh PM uh, Di Facebook, uh, hantar email uh, Ataupun melalui saluran UPU Info-info uh, pun uh, pihak uh, uh, Kementerian JPT uh, Ataupun di bahagian UPU telah sediakan Sangat lengkap uh, Info uh, syarat, senarai program Info karya semua dah ada So please Uh, apa ni uh, Layari website uh, UPU uh, Semua dekat e-panduan uh, Kemudian ada sebarang pertanyaan Lepas ni uh, boleh direct contact kita Seperti di paparan skrin Ataupun melalui pertanyaan di UPU Saya ingat itu sahaja daripada saya Terima kasih semua yang membantu menjawab Persoalan-persoalan nah, ada juga ni family Yang join Dengar saya membebel kat sini uh, Thank you uh, family Rakan-rakan yang membantu jawab Uh, support for USM today. Uh, terima kasih uh, dan uh, untuk semua uh, jangan lupa pilih USM. Pasti kalau tak USM pilihan satu, insyaAllah berjumpa nanti. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.